Assalamualaikum kelas. Jadi video ini adalah sambungan kepada apa yang kita cuba buat dalam video lepas, iaitu invoice. Okey. Kita telah pun lakukan query yang dipanggil make table query dengan tujuan untuk menghasilkan jumlah untuk setiap jumlah sum of invoice item, sum of invoice line extension. Kita jumlahkan untuk setiap invoice dan dia akan menghasilkan jadual sementara yang dinamakan sum of sale line extensions by invoice. Sekarang kita dah bersedia untuk membuat borang invoice tersebut, dan oleh kerana borang invoice ni sebenarnya item-itemnya adalah hampir 100% sama dengan sale form kita, maka sebenarnya kita boleh reuse sale form dan kita modify saja. Jadi untuk itu kita boleh kita di sebelah sini di sale form ni kita copy dan paste, dan kita paste sebagai invoice form. Kita paste dan kita rename sebagai sale invoice for printing. Sale invoice for printing. Jadi borang ini kita sediakan khas untuk print. Okey, kita klik okey. Kemudian oleh kerana sale form itu ada sale subform di dalamnya, jadi sale subform pun kita akan copy dan paste juga, dan kita rename kepada nama yang similar, iaitu sale invoice for printing subform. Okay, jadi kita dah laksanakan dua ni. Jadi sekarang kita perlu modify. Okay, kalau kita buka borang sale invoice for printing form ni, kalau kita buka, rupanya sama, exactly the same dengan sale form. Kita pergi kepada design view, dan ada beberapa perkara yang kita perlu ubah suai. Pertamanya, sekarang form subform yang duduk di dalam sale invoice for printing form ini, dia sebenarnya merujuk kepada sale subform yang asal. Jadi kita perlu ubah itu. Jadi kita klik pada subform ini supaya ia di highlight. Kita klik property sheet, kita pergi pada data dan kita lihat source object. Jadi source object ialah sale subform, sedangkan kita inginkan objek ini datangnya daripada sale invoice for printing subform. Jadi kita lihat source object dan kita pilih. Kita tak berapa nampak di sini form, tapi dia akan ada yang kedua, sale invoice. Kalau anda lihat sales invoice for printing subform, okey, ni yang betul. Dan ini juga captionnya pun kita ubah. Name dia okey. Kita ubah nama kepada borang ini, sale invoice for printing form ni kita ubah. Captionnya, jadi kita pada selection type ni kita pilih balik, kita pilih form, dan captionnya kita ubah kepada sale invoice for printing form. Sale invoice
for printing form. Okey, di dalam invoice kita tidak perlu kepada employee ID, jadi kita boleh delete. Kita tak perlu kepada credit limit, customer credit limit kita tak perlu. Customer telefon pun kita tidak perlu, dan customer primary contact pun kita tidak perlu. Jadi kita boleh susun semula lah supaya lebih kemas sedikit. Banyak okey. Okey, seterusnya kita akan buat sedikit pembahasan juga pada kedudukan beberapa perkara. Kita akan pindahkan perkataan sale entry ni ke dalam ruangan detail. Jadi kita drag yang lain ini ke bawah dahulu supaya kita sediakan sedikit ruang. Sale entry, kotak sale entry ni kita pindah ke dalam ruangan detail, dan kita tutupkan ruangan form header ini. Kita drag detail line pada line detail itu kita bawa ke atas. Okey, dan juga kita ubah perkataan sale entry kepada invoice, kerana ini adalah invoice yang akan diberi kepada pelanggan. Jadi dokumen ini bernama invoice. Kita akan cantikkan sedikit antaranya. Kita akan boldkan dan jadikan saiznya lebih besar, iaitu 24. Okey. Kemudian kita juga akan letakkan alamat perniagaan kita. Jadi kita pergi semula pada design, dan untuk kita masukkan teks biasa, kita klik ini dipanggil label. Kita klik label dan kita letakkan di sini, dan kita masukkan alamat syarikat kita, iaitu Pipe Fitters Supply Company. Dan alamat di bawahnya, untuk kita pergi pada line bawah, kita hold button shift dan kita tekan enter. Alamatnya 599. Dah nampak. Kita buat sedikit sebanyak perubahan supaya invoice kita ni akan lebih kemas. Seperti saya ketengahkan sedikit label-label ini, dan saya kecilkan kotak biru tersebut. Sementara itu kita boleh lihat print previewnya, bukan print preview, dia punya hasilnya. Okey.
kemudian kita letakkan perkataan sold tu sebelum customer name. Jadi kita boleh klik label, kita letak di sini untuk sold tu. Kita boleh boldkan. Dan kita kalau lihat di sini kita ada kotak. Kita ingin jadikan semua ni tidak ada kotak dan transparent, semua control box ini. Jadi kita pergi balik kepada design view, kita boleh highlight ke semuanya. Pergi pada property sheet, back style transparent, border style transparent. Dan semua ni kita oleh kerana ini invoice ini adalah output daripada borang sale, jadi kita ingin lock data. Okey, semua ini kita enable, kita klik no, lock yes, kita buang tab stop. Ini format kita dah buat. Ini juga sama. Kita buang tab stop. Okey, yang ini telah, ini dah dibuat. Transparent data juga enable no, lock yes. Okey, di sini juga sama, semua ini kita akan semua kita akan ubah format juga, enable no, lock yes, format, back style transparent, border style transparent, tab stop no. Jadi kalau kita lihat design view, dia dah jadi seperti ini. Okey, sekarang perkara yang lebih penting sebenarnya yang kita ingin buat ialah kita ingin masukkan jumlah akhir ataupun jumlah extension. Okey, kita save dahulu. Okey, untuk kita masukkan jumlah extension, kita klik kita akan jumlahkan extension ini dengan kita klik add existing fields. Okey, kita tiada medan untuk sum, jadi kita perlu pergi kepada property sheet dan pergi pada form, dan kita lihat data, record source, kita klik button 333 ni, 123 ni, dan kita masukkan query ataupun table. Kita akan masukkan query sum of sale line items by invoice.